بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب المعجزات. وعلى آله وصحبه أولي الفضل ودرجات. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فنوينا تعلم وتعليم وتذكر وتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أمين اللهم أمين kita merafakkan kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat terbesar dengan mengundang dan juga menggerakkan kita untuk berada di tempat yang terbaik tempat yang disebutkan khairul buqa'a indallahi fil ardi sebaik-baik tempat yang ada di atas bumi ini adalah Masjiduha, masjid duha iaitu masjid-masjid yang berada di bumi ini dan seburuk-buruk tempat yang berada di bumi ini kata baginda Rasulullah adalah aswaquha iaitu pasar-pasar maka alhamdulillah kerana telah memilih kepada kita untuk berada di tempat yang terbaik sedang mungkin di antara orang yang juga berada di tempat yang buruk. Maka izah tidak lain adalah merupakan hidayah dan taufik yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan ia adalah merupakan tanda Allah Subhanahu Wa Taala nak memberikan kebaikan kepada kita. Itu dengan Allah Subhanahu Wa Taala menggerakkan dan mempermudahkan kita untuk berada di tempat yang baik dan melakukan perkara yang baik melihat, mendengar perkara yang baik. Dan juga untuk mudah-mudahan Allah memudahkan kita untuk beramal dengan perkara-perkara yang baik. Dan di dalam sabda baginda Rasulullah yang lain, Nabi SAW bersabda, Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah ingin berikan kebaikan kepadanya, maka Allah akan berikan kepadanya kefahaman di dalam agama. Itu tanda Allah nak berikan kebaikan bukan dengan harta. Bukan dengan tahta atau kuasa. Bukan dengan kesenangan. Akan tetapi tanda Allah nak berikan kebaikan adalah Allah mempermudahkan akan hambanya untuk melakukan kebaikan berada di tempat yang baik dan juga diberikan kefahaman di dalam agama. Mudah-mudahan duduknya kita ini adalah merupakan daripada maksud yang dimaksudkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda Allah Subhanahu wa taala nak memberikan kebaikan kepada kita dan mudah-mudahan nikmat kebaikan dan taufik yang diberikan oleh Allah ini akan terus diberikan oleh Allah dan curahkan kepada kita. Bahkan kepada keluarga kita dan juga kepada jiran dan masyarakat kita, Insya Allah. Amin, Allahumma Amin. Dan pada malam ini juga yang kita akan sebut dan yang kita akan bincangkan adalah mengenai yang terbaik, isu insan yang terbaik, makhluk yang terbaik yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diutuskan untuk kita sebagai sebaik-baik umat yang mendapatkan title sebaik-baik umat adalah kerana berkatnya kehadiran daripada sebaik-baik insan iaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedangkan gelaran kita dulu Sebelum adanya baginda Rasulullah umat manusia sebelum kedatangan Nabi digelar sebagai fidlalil mubin wa in kanu min qablu fi mubin yang pada sebelumnya mereka itu pada asalnya berada di dalam kesesatan yang nyata demikian digambarkan akan keadaan umat sebelum kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tetapi setelah datangnya baginda Rasulullah maka terukar daripada status tadi kepada khairu ummah kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah kamu telah menjadi sebaik-baik umat yang telah diutuskan oleh Allah kepada manusia yang mana kamu mengajak kepada yang ma'ruf ma dan kamu mencegah kepada kemungkaran dan kamu teguh dalam keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Alangkah jauhnya perbezaan daripada status yang pada asalnya disebutkan sebagai umat yang sesat kepada status yang mulia sebaik-baik umat yang telah pun dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di kalangan manusia. Hadirin hadirat yang rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah merupakan daripada sebab kita mendapatkan daripada kebaikan itu tidak lain adalah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan kurniaan agung yang diberikan oleh Allah. Bahkan maksud diutusnya baginda Rasulullah itu bukan maksud yang kecil. Bahkan maksudnya itu begitu besar sehingga disebutkan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tidaklah kami yakni Allah Subhanahu wa taala mengutuskan engkau wahai Rasulullah kecuali sebagai rahmat bagi sekalian alam dan sungguh alam ini dirahmati dengan kehadiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka wajarlah Allah Subhanahu wa taala ketika mana ingin untuk mendidik kepada kita dan memberi panduan kepada kita sebagaimana yang Allah berikan panduan dengan kitab Allah Al-Quran dengan apa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah Sehingga kita yang mungkin sebelum ini bergembira adalah merupakan fitrah kepada kita kita bergembira mungkin dikarenakan kita dikurniakan dunia akan tetapi belum tentu dengan kegembiraan kita kerana dunia itu kita akan memperolehi daripada rahmat dan rida Allah atau mungkin yang dibimbangi akan mendatangkan murka Allah swt. Mungkin kegembiraan kita sebelum ini, karena kita diguniakan daripada harta, mungkin kita gembira sebelum ini, karena kita diguniakan daripada kuasa, ataupun apa saja yang diguniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi Allah nak didik dan ajar kepada kita bahawa fitrah kegembiraan yang telah pun Allah anugerahkan kepada kita hendaklah kita letakkan kepada tempatnya. Sehingga Allah mengatakan kul bi fadhli llahi wa bi rahmatihi wa bidhalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un katakan wahai rasulullah kepada mereka umatmu dengan kurniaan Allah dan rahmatnya yang dengan demikian itu hendaklah mereka bergembira Allah Allah perintahkan bergembira tapi untuk dua perkara Fadrullah kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Naam, yang namanya harta itu kurniaan Allah. Pangkat itu juga kurniaan Allah Subhanahu wa taala. rumah itu kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Kesihatan itu kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Gembira. Tapi kegembiraan kamu itu kalau tidak kena gayanya dan juga daripada panduan yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibimbangi akan keluar dari landasan kegembiraan yang dituntut oleh syariat. Oleh kerana itu digandingkan dan gembiralah kamu dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahawa sungguhnya fadlullah yang dimaksudkan di dalam ayat itu adalah ilmu. Gembiralah kamu dengan ilmu yang dikurniakan oleh Allah dan gembiralah kamu dengan rahmat dan tiada yang dimaksudkan dengan rahmat itu kecuali ditafsirkan dengan ayat yang lain wa ma arsalna ka illa rahmatan lil alamin iaitu maksud rahmat di situ adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dengan demikian itulah yang sewajarnya untuk mereka iaitu kita manusia bergembira dan kegembiraan itu kata kata Allah Subhanahu wa taala wa khairum mimma yajma'un dia lebih baik daripada apa yang kamu kumpulkan apa yang kamu ada sekarang ini dengan kamu gembira kepada baginda Rasulullah dengan adanya baginda Rasulullah mengenang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperingati kepada baginda Rasulullah lebih baik apa yang kamu sedang kumpulkan sekarang dan apa yang kamu ada sekarang ini wa khairum mimma yajma'un dia lebih baik daripada apa yang kamu kumpulkan hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sebab itu apabila kita sebutkan tentang rindu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya baginda Rasulullah ketika mana satu ketika ziarah ke permakaman Uhud, syuhada Uhud. Dan di antaranya adalah baginda Rasulullah selalu menziarahi kepada kubur para sahabat di antaranya di Baki dan juga di Uhud. Dan ini adalah merupakan sunnah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka satu ketika kata para sahabat di akhir umur bagi Rasulullah seperti rutinnya bagi Rasulullah yang selalu ziarah ke syuhada Uhud. Maka ketika mana bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali untuk kembali ke Madinah dalam perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti pada satu tempat. Ketika mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berhenti, maka para sahabat juga berhenti bersama dengan baginda Rasulullah. Para sahabat melihat Nabi diam, maka diperhatikan akan baginda Rasulullah melihat akan mengalirnya air mata baginda Rasulullah sedang menangis. Kemudian Nabi mengatakan, Ishtaqtu ila um ila ikhwani. Aku rindu kepada saudaraku, kata baginda Rasulullah. Maka para sahabat bertanya, Lasna ikhwanukah ya Rasulullah? Bukankah kami ini saudaramu ya Rasulullah? Nabi mengatakan, Bal antum ashabi. Tidak, bahkan kamu itu adalah sahabat aku. Maka siapakah saudaramu ya Rasulullah? Nabi mengatakan, Saudaraku adalah mereka-mereka orang yang akan datang setelah aku, iaitu setelah kewafatanku. Sedang mereka itu teguh beriman kepada aku, kata baginda Rasulullah. Kemudian Nabi mengulangi sambil menangis, alangkah rindunya aku kepada mereka. Nabi sudah lebih dahulu rindu kepada kita. Kenapa? Sebab rindunya, hatinya baginda Rasulullah yang begitu suci ini. Sehingga alangkah terangnya melihat. Akan umatnya walau pada zaman bila pun dan keadaan mana pun diingati oleh baginda Rasulullah. Soalannya kenapa kita pula tidak tahu dan tak boleh untuk membalas rindunya baginda Rasulullah. Sebab hati kita yang kotor itu dipenuhi dengan cinta yang bukan-bukan keinginan yang bukan-bukan sehingga terhakisnya akan kerinduan dan cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tetapi baginda Rasulullah yang hatinya itu suci bersih maka kerinduannya tidak lain adalah kepada kita umat oleh kerana itu untuk kita menyuburkan akan rasa rindu dan cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan daripada amal dan kerja yang yang sekarang ini patut untuk kita bertindak dan bekerja keras untuk menyuburkan akan cinta dan rindu kita kepada baginda Rasulullah dan ini tugas kita khususnya umat yang berada setelah kewafatan baginda Rasulullah para sahabat Na'am, mereka melihat kepada Nabi SAW. Duduk bersama dengan Nabi SAW. Tapi kalau kita lihat bagaimana keadaan mereka. Walaupun berada dan melihat kepada Nabi. Dan selalu duduk bersama baginda Rasulullah SAW. Akan tetapi setelah selesai daripada duduk-duduk mereka dengan baginda Rasulullah SAW. Balik wa imma ke rumah keluarga dengan keluarganya ataupun balik ketika itu duduk dengan para sahabat yang lain akan tetapi hati mereka sejurus itu juga akan rindu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tak sedikit kalau kita lihat dalam lipatan sejarah sahabat-sahabat yang apabila mereka balik ke rumah akan berkejar balik untuk datang ke masjid baginda Rasulullah untuk hanya melihat kepada baginda Rasulullah dan di antara mereka yang kadang-kadang tahu tak mahu mengganggu kepada baginda Rasulullah yang Nabi mempunyai hak untuk diberikan kepada keluarganya hanya berada di depan pintu baginda Rasulullah melihat akan pintu rumah baginda Rasulullah untuk mengubati rindunya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka demikianlah disebutkan di antaranya adalah Sayyidina Sauban yang walaupun dia itu disebutkan sebagai pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil peluang untuk dekat dengan baginda Rasulullah dengan apa menawarkan khidmat kepada Nabi yang Rasulullah sebenarnya bukanlah sangat mengharapkan untuk dikhidmati ataupun untuk nak dibantu Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha mengatakan Nabi ini kalau balik rumah dengan keadaan tersenyum dan dia akan meringankan kami daripada kerja rumah-rumah kami. Bahkan dia akan menyapukan sampah untuk kami, kata Saitana Aisyah. Bahkan masuk ke dalam dapur dan juga membantu kerja kami. Dia beliaulah sendiri yang memerah susu kambing untuk nak diberi minum kepada keluarganya. Bahkan baginda Rasulullah menjahit bajunya yang koyak dan juga menampal akan daripada kasutnya yang sekiranya rosak. Baginda Rasulullah yang menguruskan kepada umat Bahkan bukan hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan untuk manusia bahkan untuk alam. Bahkan jin juga sekarang itu juga ada tugas bagi Nabi Rasulullah untuk mengajar dan juga mengajak mereka beriman. Tapi balik rumah masih sempat ketika itu untuk nak meringankan beban daripada mereka orang-orang yang berada di rumah. Demikian ditawarkan akan khidmat oleh para sahabat. Sebenarnya Nabi bukan mahu daripada dikhidmati. Akan tetapi Nabi hanya ingin untuk membuka peluang keberkatan untuk diberikan kepada mereka yang bersedia untuk mendapatkan keberkatan daripada baginda Rasulullah. Bermakna Nabi ini adalah tidak pernah menutup peluang kebaikan yang ingin untuk didapatkan oleh siapa saja. Dan ini diantar sifat yang sepatutnya ada kepada kita. Itu jadilah orang yang sentiasa membuka peluang orang lain untuk mendapatkan kebaikan-kebaikan. Memberikan manfaat-manfaat dan mencipta peluang untuk sama-sama berjaya di dunia dan di akhirat. Ini sifat bagi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sepatutnya ada kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di antara pembantu bagi Nabi Rasulullah adalah Sayyidina Sauban tapi pada suatu hari ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan para sahabat maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapati senasaban tidak berada bersama dengan mereka pada waktu itu. Maka sekian lama dalam keadaan itu akhirnya ditanya oleh baginda Rasulullah dan diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat prihatin ini sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bayangkan para sahabat yang hadir bersama dengan Nabi itu sentiasa dilihat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga di antara para sahabat yang mereka akan keluar daripada daripada majlis tersebut dan akan saling bertanding mengatakan bahawa Nabi sayang kepada aku. Kenapa? Kerana Nabi tadi selalu tengok kepada aku. Kata para sahabat yang lain, aku pun disayangi oleh baginda Rasulullah, aku pun dilihat oleh baginda Rasulullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat pada setiap daripada para sahabat, dibahagikan sama rata penglihatannya kepada para sahabat. Allah. Ha. Sebab itu disebutkan Nabi ini tahu siapa yang hadir dan siapa yang tidak hadir. Dan di antara akhlak baginda Rasulullah, kalau Nabi dapati tidak ada salah seorang dari sahabat yang berada dalam majlis itu akan ditanya oleh baginda Rasulullah. Mana fulan? Kalau sekiranya disebutkan dia sakit, maka Nabi akan segera pergi ziarah kepada sahabat itu. Allah. Dan kalau Nabi ziarah, bukan hanya akan Nabi membawa hadiah, Bahkan kalau boleh Nabi akan membawa apa-apa yang memudahkan keluarga sahabat itu. Bahkan Nabi akan mengambil masa sedikit untuk bermain-main pula kepada anak-anak para sahabat yang sedang bermain di depan rumah tersebut. Ini akhlak bagi Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah demikian bagi Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Nabi satu ketika tanya di mana tauban? Maka mengatakan tauban itu mungkin berada di di rumahnya, kata Nabi SAW, panggilkan Thauban. Lihat keadaannya. Kalau sakit, beritahu. Kalau tidak, suruh dia datang berjumpa dengan aku. Maka dijemput senar Thauban. Maka datang senar Thauban dalam keadaan dilihat oleh Nabi berubah. Dalam keadaan seperti orang yang putus cinta. Mukanya pucat. Kusut mahsai tak terurus. Maka Nabi berkata, Wahai Thauban, apa yang berlaku kepada kamu? Dia mengatakan, Ya Rasulullah. Kerana rindu dan cinta kepadamu, Ya Rasulullah. Kenapa kata Nabi SAW? Dia mengatakan, Ya Rasulullah. Sekarang ini, kalau sekiranya aku bersama dengan kamu, maka aku akan dapat meluahkan ataupun me, me, me apa? akan rindu ini, melampiaskan rindu ini kepadamu ya Rasulullah. Dan menzahirkan cinta kepadamu ya Rasulullah. Mengobati dari kerinduan aku. Walaupun nanti setelah selesai aku akan balik ke rumah. Kalau aku rindu aku akan datang juga dan melihat kepada kamu ya Rasulullah. Tapi yang menyebabkan aku berkeadaan seperti ini adalah apabila sudah aku terfikir nantinya. Ketika nanti setelah aku wafat ataupun engkau wafat ya rasulullah dan nanti pada yaumul qiyamah bagaimana nanti kalau aku rindu kepadamu ya rasulullah kerana kamu pasti akan berada bersama dengan mereka orang-orang mulia di kalangan para nabi dan rasul sedangkan aku kalaupun ditakdirkan oleh Allah layak untuk masuk ke dalam syurga pasti syurgaku lebih rendah daripadamu maka aku tidak akan dapat bertemu denganmu ya Rasulullah apatah lagi kalau aku ini dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka pasti selama-lamanya aku tidak melihat kepadamu ya Rasulullah maka kata tauban nak bagi tahu bahawa betapa yang disebutkan cinta dan sayang ini luar biasa Sayyidina Sauban termasuk sahabat yang mendengar akan cerita syurga daripada mulutnya baginda Rasulullah yang telah melihat akan syurga itu. Dengan keindahannya, keasyikan daripada syurga itu. Tapi kerana cinta kepada Nabi dia mengatakan, apalah gunanya syurga yang indah itu kalau engkau tiada di dalamnya, Ya Rasulullah. Allah. Sayang, cinta ini Sehingga Nabi tak mahu, tak mampu untuk menjawab apa yang ditanya oleh Sayyidina Tauban. Kerana syurga itu adalah milik Allah SWT. Akan tetapi Allah SWT nak bagi tahu kepada kita umat. Bukan hanya kepada Sayyidina Tauban. Dengan menurunkan firman Allah SWT. وَمَنْ يُتِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولِ Fa maal ma alladhina Allah, Allahu 'alayhim minan nabiyyiina wasiddiiqiina washuhadaa'i wasoolihiin wa hasuna ulaika rafiqa. Barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasul maka mereka itulah yang akan diberikan oleh Allah akan kebersamaan dengan orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah di kalangan para nabi, para siddiqin, para syuhada' dan para salihin dan itulah sebaik-baik teman kata Allah Subhanahu wa taala. Maka mendengar ayat itu Nabi menambah dengan sabdanya Nabi mengatakan al mar'u ma'a man ahab kata baginda Rasulullah seseorang itu akan bersama dengan orang yang dia cintai. Allah ini cinta. Sahabat lihat Nabi duduk dengan Nabi tapi hanya seketika berpisah dengan Nabi rindu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sepatutnya kita lebih rindu. Sebab itu Nabi lebih rindu kepada kita sebab Nabi tak sempat untuk bertemu dengan kita. Sepatutnya kita lebih rindu kepada Nabi sebab kita tak sempat bertemu dengan Nabi tetapi kita mendapatkan kebaikan yang cukup besar jasa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepatutnya kita lebih rindu kepada Nabi. Sepatutnya mata ini sangat nak dan ingin untuk melihat keindahan wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kenapa kerinduan itu kadang-kadang tawar daripada hati kita untuk ketika mana kita mengenang kepada baginda Rasulullah. Hadirin hadirat bukan sekali kalau kita lihat dalam riwayat Nabi SAW menangis kerana kita umat. Jangan kita nilai air mata Nabi yang gugur itu hanya seke, hanyalah sepele ataupun tidak berharga. Air mata yang gugur daripada mata baginda Rasulullah itu akan menggegarkan arash Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan besarnya daripada titisan air mata itu kesannya menggegarkan arash Allah Sehingga setiap kali Nabi menangis akan diutuskan Jibril untuk tanya kepada Nabi SAW. Sedangkan Allah maha mengetahui tetapi nak jadikan ianya riwayat untuk ianya dikenang dan dibaca oleh kita. Akan betapa Nabi ini sangat prihatin dan sayang rindu kepada kita. Sehingga air mata yang menggegarkan arash itu. Kita, kita kata kenapa wahai Rasulullah? Maka mengatakan umat um kerana umat aku. Aku bimbang kepada umatku kata baginda Rasulullah. Mahalnya air mata kita ini. Agaknya air mata kita ini akan menggagarkan Rasulullah, mungkin tiada. Akan tetapi untuk digugurkan rasa rindu kepada Nabi pun kadang-kadang kita tak sekuat itu seperti baginda Rasulullah kuat rindu dan cintanya. Tetapi alangkah malangnya kita ini air mata kita gugur kalau kita kehilangan daripada harta kita. Alangkah ruginya ketika mana kita mungkin dikurangkan daripada nikmat dunia kita menangis. Alangkah gagalnya kita ini mengawal dari kesedihan kita ketika mana kita ini diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan sedikit dari ujiannya maka mengalir air mata kita sedang Nabi menangis adalah kerana kita umat. Tidakkah patut untuk kita menangis rindu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malulah kalau air mata itu mengalir kerana dunia malulah kalau air mata itu mengalir kerana kehilangan harta malu. Kalau kita menangis kerana sedikit diuji oleh Allah, tapi banggalah kamu, bersyukurlah kamu. Kalau air mata kamu itu mengalir kerana takut kepada Allah, bersyukurlah kamu. Kalau air mata itu mengalir kerana rindu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sebab air mata yang kalau mengalir dengan sebab itu mempunyai nilai yang besar dan tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan air mata yang mengalir itu, ianya akan menjadi modal kepada kita di alam barzakh. Yang mungkin insya Allah dia menjadi sinar cahaya menerangi kubur kita. Dan air mata itu juga insya Allah pada yawmul al qiyamah akan menjadi syafaat kepada kita. Untuk ia menjadi saksi akan mengalirnya air mata ini kerana takut kepada Allah. Dan rindu kepada baginda Rasulullah SAW. Hadirin. Apa yang tak dilakukan oleh baginda Rasulullah untuk kita? Sampai berdarah baginda Rasulullah kerana kita. Di Taif, Nabi beberapa kali jatuh dibaling batu. Setelah jatuh, diangkat oleh orang-orang Taif. Bukan nak tolong tapi sengaja untuk dibangunkan untuk dibaling lagi. Sehingga luka baginda Rasulullah dan berdarah kaki Nabi SAW. Untuk siapa? Kerana kita umat nak nak, nak sebarkan dan juga menyampaikan risalah dan dakwah bagi Nabi Rasulullah. Di peperangan Uhud sampai tetanggal gigi bagi Nabi Rasulullah tertusuk besi di dalam tulang pipi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dihujani dengan panah dan tombak sehingga yang menjadi korban adalah para sahabat berhijrah meninggalkan kampung halamannya Mekah untuk pergi Madinah, untuk kita umat panas sejuk diburu sehingga harga Nabi itu semurah seratus unta ditawarkan untuk nak Nabi yang begitu mahal dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita umat. Nabi sayang kepada kita lebih daripada ibu bapa kita sayang kepada kita. Nabi sayang kepada kita lebih daripada kita sayang kepada diri kita sendiri. Tapi sejauh mana kita sayang dan rindu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah. Cuba kita bayangkan kalau ada insan yang begitu baik kepada kita, kita kehilangan dia. Bagaimana perasaan kita waktu itu? Dialah pembela. Dialah yang selalu memberikan kebaikan. Tak kali kita susah, dialah yang memujuk dan juga membela kepada kita. Tak kala kita dalam keadaan terkapai-kapai, dialah yang menarik dan menolong kepada kita. Tiba-tiba kita kehilangan, tidakkah kita rindu kepada insan ini? Yang bahkan dijanjikan nanti Yawmul Kiamah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan membantu kata ke mana orang lain semuanya tidak peduli kepada kita. Yawmul Kiamah mungkin ibu kita pun tak mahu untuk bersama dengan kita. Ayah kita pun tak mahu bersama dengan kita. Yawmul Kiamah mungkin yang namanya sahabat karib kita di dunia pun akan mengatakan nafsi tak mahu kepada kita. Bahkan para nabi daripada ayah kita, Abdul Basar, Nabi Adam pun tak mau untuk bersama dengan kita. Hanya satu insan saja yang rela dan ingin untuk bersama dengan kita, yang akan membantu kita yaung kiamat. Siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana laha, ana laha kata baginda Rasul, aku dengan syafaat itu, aku yang akan minta syafaat itu kata baginda Rasulullah. Bahkan Nabi sallallahu nak kuatkan akan kasih sayangnya nabi nak tunjukkan. Nabi mengatakan ketika nanti yaumul kiamah kamu nanti seumpama ulat yang akan mengerumuni api atau lampu yang kamu akan berjatuhan masuk ke dalamnya simbolik kepada ketika itu berada di jurang neraka maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ketika itu akulah yang akan memegang pinggang iaitu memeluk pinggang kalian untuk mengangkat dan menghalang kamu daripada jatuh ke dalam neraka itu Nabi nak tunjuk sungguh-sungguh Nabi tolong Nabi kata aku akan peluk pinggang Nabi tak cakap aku akan tarik kaki Nabi tak cakap aku akan pegang tanganmu Aku pun aku akan tarik rambutnya Tidak pinggang ini dipeluk oleh baginda Rasulullah Sungguh Nabi nak selamatkan kepada kita Allah Tak rindu sayangkah kita kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin Demikian bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika dia datang kepada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Dia mengatakan wahai Ibnu Mas'ud, perdengarkan aku bacaan Al-Quran. Maka Ibnu Mas'ud mengatakan ya Rasulullah, engkau itu diturunkan oleh Allah Al-Quran kepada kamu, maka aku ini segan nak membacakan kepada kamu. Sedangkan kamu itu yang telah pun di, telah diturunkan wahyu oleh Allah kepada kamu. Nabi mengatakan, tetapi aku suka untuk mendengar bacaan Al-Quran. Maka dibaca oleh Ibn Mas'ud. Suratun Nisa. Satu persatu dihayati oleh baginda Rasulullah SAW. Sehinggalah firman Allah. Kaifa idha jikna min kulli ummatin bishahidin. Wajikna bika ala ha'uda wa ha'ula'i shahida. Dan bagaimana nanti. Sekiranya kami datangkan, ya ini Allah mengatakan kami yakni Allah datangkan pada setiap umat itu yang ingkar kepada Allah saksi-saksi kepada mereka iaitu para nabi dan para rasul di kalangan pada mereka dan kami Allah Subhanahu wa taala datangkan engkau wahai Rasulullah untuk umatmu yang ingkar nanti menjadi saksi dengan keingkarannya maka kata-kata Ibnu Mas'ud tak kala itu aku mendengar Nabi mengatakan, Hasbuka, cukuplah berhenti, kata Nabi SAW. Maka aku melihat ketika aku mengangkat kepala, aku melihat kepada baginda Rasulullah. Aku melihat air matanya mengalir membasahi kepada janggutnya. Tak tahan mendengar adanya umat yang nantinya akan dijadikan oleh Nabi sebagai saksi kerana kemungkarannya dan kerana dosanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala tak sanggup bagi Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayangkan ketika mana Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ketika dia melihat dia jumpa dengan Nabi ya. Abu Bakar hari-hari jumpa dengan baginda Rasulullah. Sayangnya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, perhatiannya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, diperhatikan sungguh kepada baginda Rasulullah. Satu hari dia melihat ada perbezaan kelainan kepada Nabi. Apa dia? dia mengatakan kamu telah beruban ya Rasulullah. Tiba-tiba dia melihat rambut Nabi itu beruban. Ruban Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau menurut riwayat tidak sampai 20 helai daripada rambut dan janggut baginda Rasulullah sedikit. Kalau tak diperhatikan betul-betul pasti tak nampak uban baginda Rasulullah. Tapi oleh kerana Sanau bahkan ni prihatin dan selasa melihat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia dapat detect adanya uban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dia bertanya, kenapa kamu beruban ya Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, Syayyabatni hud wa akhwatuha yang menyebabkan, menyebabkan aku beruban kata baginda Rasulullah adalah surah Hud dan juga saudara-saudaranya iaitu daripada surah-surah di antaranya suratul waqiah di antaranya amma yatasalun uh, idha syamsil quwirat ini adalah ayat-ayat yang banyak menerangkan tentang yaumul qiyamah sehingga Nabi beruban. Di antaranya juga di dalam, dalam tafsir disebutkan di antara ayat yang menyebabkan Nabi yang ada dalam surah Hud yang menyebabkan Nabi beruban adalah ayat yang mengatakan fastaqim kama umirta wal ladin taba ma'aka hendaklah kamu beristiqamah wahai Rasulullah sebagaimana yang telah diperintahkan oleh Allah dan mereka orang-orang yang bertaubat bersama dengan kamu iaitu di kalangan umatmu Ayat itu sebenarnya ada dalam surah Syura yang lain. Tetapi ayat yang di dalam surah Syura itu diperintahkan Nabi untuk istiqamah. Tapi dalam ayat ini bukan hanya Nabi tapi juga kepada umat. Maka Nabi beruban. Kerana apa? Kerana memikirkan umat ini mampu tak dia istiqamah. Dan selamatkah nanti mereka pada yawmul kiamah. Sehingga beruban bagi Rasulullah. Kita beruban kerana apa? Kerana rindu kepada Nabi atau kerana dunia, kerana runsing kepada urusan dunia kita. Karena masalah-masalah sepele yang ada di sekeliling kita. Nabi beruban kerana kerana kita. Sayangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Tak rindukah kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hadirin, hati ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala mempunyai sesuatu yang sangat unik. Sebab itu kata para ulama bahawa hati ini kalau jatuh cinta, dianya tak boleh untuk diletakkan ada gandingan yang lain. Kalau ianya masuk cintanya kepada dunia, maka yang lawannya akan keluar iaitu akhirat. Kalau yang dalam hatinya masuk daripada yang di, di dicintai di dunia ini adalah minta maaf dari penghibur, pemain-pemain sukan dan sebagainya, maka keluarlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pada saat inilah sebenarnya senjata yang digunakan oleh musuh untuk nak menarik akan hati-hati umat Islam supaya tidak ada di dalamnya adalah baginda Rabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang ada adalah ikon-ikon yang dibentuk oleh mereka. Untuk apa? Untuk kita umat Nabi Muhammad jauh daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kalaulah kita nak bandingkan daripada ikon atau apa yang ditonjolkan daripada sekarang ini nak dibandingkan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada yang dapat untuk nak menandingi akan kepada baginda Rasulullah. Kalau kamu nak cerita tentang rupa paras cantik, handsome, lawa, apa saja tiada yang akan lebih cantik daripada baginda Rasulullah. Bahkan Nabi Yusuf pun disebutkan yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai separuh kecantikan seluruh daripada dunia ini adalah cantiknya Nabi Yusuf itu alangkah cantiknya tetapi Nabi memiliki keseluruhan kecantikan itu seperti mana yang diriwayatkan di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tapi kenapa tak jatuh cinta kita kepada Nabi? Kerana kita tak belajar tentang rupa paras Nabi. Kita tak kenal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan akan riwayat tentang rupa paras baginda Rasulullah itu terus dikekalkan dalam riwayat-riwayat dan diceritakan secara detail di dalam hadis. Untuk nak bagi tahu betapa Allah Subhanahu wa taala telah pun menjaga akan insan agung ini supaya sentiasa diagungkan, dikekalkan akan akan rupa parasnya untuk diceritakan dan dikekalkan riwayat-riwayatnya bahkan dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran demi untuk apa untuk kita umat sehingga ianya menyuburkan cinta dan rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kalaulah sekiranya yang kita sayang sekarang ini adalah kerana kebaikan akhlaknya atau adabnya. Dia baik. Dia suka bantu. Dia tolong kita. Dia dengar cakap. Tiada akhlak yang lebih baik daripada akhlaknya baginda Rasulullah. Sehingga Allah memuji kepada Nabi. Wa inna kala ala khulukin azim. Sesungguhnya engkau wahai Rasulullah. Berada di atas akhlak yang terpuji. Hadirin tak ada orang yang lebih baik daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ada orang yang lebih mulia daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kehidupan Nabi Nabi ingat kepada kita. Setelah wafatnya baginda Rasulullah pun Nabi terus ingat kepada kita. Nanti yaumul kiamah apatah lagi kesibukan Nabi menguruskan kepada umatnya. Nabi mengatakan, aku akan kenal kepada umat aku yawmul qiyamah. Bagaimana ya Rasulullah, kata para sahabat. Kata Nabi SAW, min gurril muhajjalin, min atharil wudu kata baginda Rasulullah. Salah satunya adalah dengan cahaya yang memancar dari anggota wudu bekas daripada tanda dianya berwudu. Di antaranya juga apa? Simahum fi wujuhim min atharis sujud iaitu dengan adanya daripada cahaya pada wajah orang yang dia selalu sujud kepada Allah akan dikenal oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau tidak demikian pun akan diperkenalkan oleh para malaikat. Sebab itu dalam hadis satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana sudah berusaha sungguh-sungguh akhirnya Nabi yang sudah menyangka bahawa selesai daripadanya. Maka ketika Nabi baru baru ingin untuk melangkah masuk ke dalam syurga, Tiba-tiba datang Jibril mengatakan, ada seorang lagi pada umatmu sekarang ini ya Rasulullah yang belum terselamat. Maka Nabi ketika itu yang belum sempat lagi untuk masuk kembali untuk membantu kepada satu, satu daripada umatnya yang cuba dibantu oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, tak ada yang lebih sayang daripada kepada kita daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kasih sayang Nabi itu adalah merupakan daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang sehingga Allah mengutuskan nabi untuk kita mengenal akan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila kita kenal akan kasih sayang baginda Rasulullah, maka kita akan kenal akan Maha Penyayang dan Maha Pengasihnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita yang Allah mengasihi kita itu bahkan ketika mana disebutkan pada Nabi Daud. Ya Daud, kata Nabi kata Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Daud. Kalau sekiranya orang-orang yang berpaling dan yang bermaksiat kepada aku itu tahu betapa aku rindu kepada mereka agar mereka kembali kepada aku dan bertaubat pasti mereka itu akan terbang laju untuk kembali kepada aku dan bertaubat kepada aku Allah sebut kepada Nabi Daud wahai Daud kalau sekiranya hamba-ku yang berpaling daripada aku dan yang berbuat maksiat itu tahu betapa aku rindu kepada mereka untuk mereka kembali dan bertaubat kepada aku pasti mereka itu akan terbang melaju untuk kembali kepada aku wahai Daud itu baru hamba yang berpaling dan bermaksiat bayangkan betapa rindunya aku kepada orang yang mengadap yang patuh dan yang taat kepada aku kata Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah rindu kepada kita. Mungkin kita ahli maksiat. Mungkin kita orang yang selalu berpaling daripada Allah. Tapi Allah tak berhenti untuk rindu kepada kita. Bahkan Allah menanti untuk kita kembali kepada Allah. Untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ke mana kamu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan kamu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala maka Allah bukan hanya memberikan keampunan dan diterima oleh Allah bahkan Allah akan memberikan cintanya innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin sungguhnya Allah cinta Allah kepada orang yang bertaubat dan orang-orang yang menyucikan dosa dan juga daripada zahirnya alangkah cintanya Allah Subhanahu wa taala kepada kita hadirin Maka cinta kita kepada Nabi adalah kerana cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana cinta itu dituntut oleh Allah untuk kita ketika mana mencintai makhluk, maka makhluk yang patut kita cintai adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan cinta inilah sebenarnya akan dapat dirasai oleh iman kita sehingga disebutkan salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Tiga perkara yang apabila seseorang itu ada maka dia akan merasakan kemanisan iman. Kita azan dulu ke atau kita terus? Terus. Terus ni maknanya tak ada break lah kan? Boleh ke ni? Hmm. Betul eh? Hujan ni. Hujan tak boleh balik kan? Di antara yang boleh jamak ni adalah hujan. <laughs> jadi kita jamak dengan kuliah subuh lah ni kan? Lah. Boleh <laughs> Macam tak boleh je. Alakulihan. Tiga perkara kata baginda Rasulullah. Yang kalau seorang itu miliki, maka dia akan merasa kemanisan iman. Allah. Kita selalu nak rasa kemanisan iman. Dan kadang-kadang itu menjadi persoalan kepada kita. Macam mana ya nak merasa kemanisan iman? Manisan ibadah kita panggil. Maka kerana kita tak ada daripada salah satu daripada tiga perkara itu. Atau tiga-tiga kita tak ada. Yang pertama kata baginda Rasulullah Ayakun wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwa huma yaitu menjadikan Allah dan Rasulullah adalah yang paling dicintai berbanding daripada selain daripada keduanya sebab tu sauban kata tadi, apa dah gunanya syurga ini? Cinta sauban kepada Nabi lebih daripada syurga. Sanggup tak kita kata, saya ni sekarang ni cinta Nabi lebih daripada syurga. Kalau kita kata, syurga jadilah. Sebab kita tak berapa cinta. Tapi kerana mereka seperti sauban, para sahabat merasakan kemanisan iman itu. Sehingga cinta mereka kepada Allah. Dan kepada baginda Rasulullah SAW itu. Sehingga mereka sanggup untuk berkorban apa saja Hartakah ataupun nyawa Mereka korbankan kerana mereka sudah mengecapi akan kemanisan iman Kenapa? Kerana hati mereka itu sehat Macam manalah kita ini Yang berusaha untuk nak merasakan kemanisan itu Naam, kita juga beribadah, mereka beribadah, kita mungkin beribadah juga Mereka membaca Al-Quran, kita membaca Al-Quran juga Mereka berpuasa, mungkin kita juga turut berpuasa tapi kenapa kita tak merasakan kemanisan itu? Kerana penyakit yang ada kepada kita. Bukankah orang yang sakit ketika mana diberikan madu pun akan menjadi pahit? Makannya sama. Yang seorang fulan pun makan madu. Yang seorang ni pun makan madu. Tapi kedua-duanya mungkin berbeza rasanya bergantung kepada sihat dan sakitnya. Maka kalau dia sakit, seorang itu mengatakan, Ui, pahitnya madu ini. Kenapa? Kerana tekaknya pahit, kerana sakitnya Mungkin yang sebelah mengatakan alangkah madu, alangkah manisnya madu ini. Kenapa? Kerana dia sihat. Demikianlah hati dan iman kita sakit ataupun sihat itu menentukan kecapan ke kemanisan iman yaitu dengan ukuran kecintaan kita kepada Allah dan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ketika mana infakkan hartanya semua. Siapa apa yang kau tinggalkan kepada keluargamu, Allah dan Rasul. Allah yakin cinta ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik di atas mimbar berkhutbah Di akhir umur Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika dipapah keluar naik di atas itu Nabi mengatakan sesungguhnya ada seorang hamba yang telah diberikan oleh Allah daripada mafatih iaitu kunci-kunci daripada dunia ini khazanah dunia, kekayaan dunia. Dan dia diberikan pilihan untuk dia terus berada di dunia ini ataupun dia kembali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka hamba itu memilih untuk kembali di sisi kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Ketika khutbah itu para sahabat mendengar. Tapi mereka diam dan dengar sambil mereka cuba berfikir tiba-tiba mendengar satu suara mengatakan fidaka ya Rasul abi wa ummi ya Rasulullah fidaka ami... abi ya ummi abi ya Rasulullah aku gadaikan ibu dan ayahku untukmu ya Rasulullah aku gadaikan hartaku untukmu ya Rasulullah aku gadaikan anak-anakku untukmu ya Rasulullah aku rela gadaikan semua itu untukmu ya Rasulullah untuk kau terus bersama dengan kami ya Rasulullah maka sahabat kehairanan sehingga di antara mereka mengatakan kenapa Abu Bakar ni Dah tak betul agaknya. Ketika Nabi cerita tentang seorang hamba, dia mengatakan demikian itu. Maka akhirnya terselah akan kebenaran itu. Hamba yang memilih untuk kembali kepada Allah adalah berindah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga Sina Bakar yang cinta kepada Nabi ini tak sanggup untuk berpisah dengan Nabi sehingga dia mengatakan, aku sanggup gadaikan ibu dan ayahku. Aku sanggup gadarkan hataku. Aku sanggup gadaikan anak-anak. Demi untuk bersama denganmu ya Rasulullah, ini cinta agung yang ada pada seno bagasinya kata baginda Rasulullah, wahai Abu Bakar, aku tahu kedudukanmu, kemuliaanmu, pengorbananmu, baik itu dari harta dan nyawamu untukku, kata Nabi. Kalau sekiranya aku ini dibenarkan untuk mengambil kekasih selain daripada Allah, sudah tentu aku akan memilih kamu wahai Abu Bakar sebagai kekasihku. Tetapi cukuplah persahabatan dan persaudaraan Islam ini. Sesungguhnya seluruh pintu itu akan tertutup kecuali pintunya baginda Rasul pintunya Sayyid Abu Bakar Siddiq kata baginda Rasulullah pengiktirafan kepada cinta Sayyid Abu Bakar Siddiq kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di waktu malamnya melepaskan kerinduan kepada Allah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq di antara orang yang disebutkan terkenal ketika solat dengan menangis. Sebab itu ketika mana dia nak dilantik oleh Nabi untuk menggantikan tempat Nabi ketika sakit untuk menjadi imam. Di antara yang mempertikaikan pelantikan itu adalah anaknya Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Kenapa? Sebab dia kenal kepada anak ayahnya. Ayahnya ini kalau membaca Al-Quran akan menangis dan suara tangisan itu kuat. Maka mengatakan, Ya Rasulullah, kenapa kau lantik kepada ayah aku Abu Bakar sedangkan kamu tahu dia adalah orang yang hatinya lembut ketika membaca Quran akan menangis. Nanti jadi imam macam mana? Tapi Nabi SAW tegas dan terus. Maka ternyata, Senawa Bakar mampu ketika itu mengawal emosinya ketika membaca walaupun ketika itu dengan khusyuk dan betul-betul menghayati kepada bacaan Al-Quran. Untuk menunjukkan betapa rindunya kepada Allah SWT dan cinta kepada Allah. Setiap membaca Al-Quran, yang diingat adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita baca Al-Quran ingat kepada Allah. Kita buka Al-Quran itu adakah kita mengagungkan mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala? Bukankah ketika mana kita membuka Al-Quran hendaklah kita bersifat seperti para sahabat dan juga para salihin. Yang apabila membuka Al-Quran, dia mengatakan, Hada kalamu Rabbi, ini perkataan Tuhanku. Apa agaknya yang hari ini Allah nak bagi tahu kepada aku. Dia akan baca dan demikian permulaan daripada apa yang mereka nak baca. Dia tanyakan apa agaknya sekarang ini yang Allah akan beritahu kepada aku. Dan tiada perintah yang akan dibaca kecuali dia akan segera melakukan. Dan tiada daripada larangan kecuali akan segera mereka tinggalkan. Demikian semangatnya kerana cinta mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada kalamullah Al-Quran yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita juga membaca Al-Quran tapi kita tak merasa seperti itu mungkin. Kenapa agaknya? Kerana kita ini longgar cinta kita kepada Allah. Kita juga membaca hadis sunnah Nabi, akhlak baginda Rasulullah. Tapi tak buat pun sunnah Nabi SAW. Walaupun yang mudah pun kadang-kadang kita lupa tak ingat. Kerana longgarnya cinta kita kepada Nabi SAW. Akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berada di dalam segala kehidupan kita, dalam muamalah kita, dalam pergerakan kita, dalam diam kita, dalam bangun dan tidur kita. Ada akhlak baginda dan adab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kadang-kadang nak buat itu alangkah berat dan susahnya. Alangkah banyaknya lupa kerana kita sering lupa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan alangkah longgarnya cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kadang-kadang nak masuk dalam masjid pun kaki mana pun kita tak kira dah tak ingat kepada Nabi. Sedangkan disunahkan kepada kita ketika masuk ke dalam masjid dengan langkah kaki yang kanan. Mulakan dengan selawat kepada Nabi. Sebab apa ketika kamu selawat kepada Nabi? Kamu ingat kepada Nabi SAW dengan ingat kepada Nabi. Ketika kamu melangkah di tempat yang baik, maka kamu akan tambah dengan kebaikan-kebaikan sunnah Nabi SAW. Dengan i'tikaf, dengan tahiyatul masjid. Semua itu adalah dengan sebab kamu bersalawat kepada baginda Rasulullah. Bermakna kamu mulakan cetusan ingatan dan rinduanmu kepada baginda Rasulullah SAW. Sebab itu dalam banyak-banyak amal kalau kita tengok disenaraikan oleh para ulama. Tempat-tempat yang diwajibkan dan disunahkan untuk bersalawat kepada baginda Rasulullah SAW. Sebab apa? Sebab dengan adanya salawat itu semangat kita untuk nak ikut dan tanya. Macam mana Rasulullah buat? Sebab cetusan dari permulaan salawat kita kepada Nabi SAW. Betul tak hadirin? Tapi kalau kerana kita tak nak salawat dengan Nabi pun lupa dan sebagainya, maka kita tak mula untuk nak ingat apa bagaimana Rasulullah buat. Ketika kita makan, Nabi ajarkan kita untuk membaca doa makan. Kenapa kita baca? Kerana kita ingat Nabi SAW. Ini sunnah. Maka sebab itulah ketika kita makan, kita ingat Nabi SAW, maka ini mendapatkan satu rahmat yang besar daripada Allah SWT. Tapi takkan waktu makan dia ingat kepada Nabi SAW. bukan sunnahnya dia makan sahaja. Dalam semua kehidupan kita. Di waktu kita nak melangkah meninggalkan rumah. Di waktu kita nak pergi tempat kerja kita di atas kenderaan. Semua ada bagi Rasulullah di situ bersama dengan kita. Menyelesaikan segala masalah yang ada pada umat pada zaman ini khususnya. Bahkan kita sangat memerlukan daripada nasihat, khidmat nasihat bagi Rasulullah. Penyelamat kepada kita. Di waktu rumah kita sekarang ini pun tak tentu selamatnya. Ketika mana kita tinggalkan apa agaknya yang akan berlaku kepada rumah tangga dan rumah kita pun. Kita tak jamin sekarang ini walaupun ada kawalan, walaupun kuncinya canggih dan sebagainya. Tapi Nabi telah ajarkan kepada kita. Keluarlah kamu daripada rumah itu dengan membacakan Bismillah. Maka akan diserukan kepada orang yang membaca itu. Kufi tawahudi tawawugit. Akan dicukupkan kamu. Akan di akan diberikan hidayah kepada kamu. Dan akan dijaga kepada kamu. Allah. Bukan hanya rumah, kamu akan dijaga oleh Allah di luar rumah itu. Selesai masalah kita sebenarnya sepatutnya kalau kita ini ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita tak pernah selesai masalah kita. Rumah kita pun ada risikonya. Kita keluar pun mungkin kita akan ditimpa macam-macam dan sebagainya. Untuk membaca tiga kalimat bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Berat. Tak ingat, tak ingat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sayang jaga kita. Nak keluar rumah pun Nabi jaga kepada kita. Naik kenderaan. Dijaga oleh baginda Rasulullah. Nabi ajarkan kita untuk nak bertakbir di dalam kenderaan. Untuk kita baca subhanallah di sakharana hadha wa makunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lahu mukulibun. Kemudian di antara doanya adalah Allah ma'ini dalam akhru asyaran wala bataran, wala wa la bataran wa la ria'an wa sumaatan ba khara jutiqa as-sakhati wa abdiqa amardatik. Antudukhalin jannah wa antu'idhani minan nar wa taghfirah dunabi fa'innahu la yafunudunba ila anta. Minta doa kepada Allah. Kemudian di antara yang Nabi ajarkan apa? Senyum ketika mana naik di atas kenderaan tu. Bayangkan kalau setiap daripada orang yang naik kenderaan tu senyum dan bawa kereta dengan senyum. Hari ini tak ada orang yang hari ini naik kenderaan yang dimulakan dengan senyum dan orang lain apabila dia tengok orang tu nak melintas ataupun orang tu mungkin dia potong dengan senyuman, terobatlah hati kita. Hari ini yang kita tengok muka orang masam. Akhirnya apa yang berlaku? Kita pun marah. Akhirnya kita bawa kereta pun tak betul, orang bawa pun tak betul. Betul tak? Sebab kita melihat kepada driver tu. Senyuman ini, kuasanya kuat. Sebab tu, Nabi mengatakan, kalaupun kamu tak ada duit untuk sedekah, kamu senyum itu menjadi sedekah. Sebab senyuman itu boleh mengubahkan ke kepada uh, keadaan diri kamu dan orang itu. Senyuman imu itu juga boleh mengubah suasana rumah tanggamu. Sebab Nabi kalau masuk rumah je, Assalamualaikum, Nabi senyum depan pintu. Buka, Sena Aisyah buka, tengok Nabi senyum. Sena Aisyah pun ada masalah juga. Di antara masalah Sena Aisyah kadang-kadang tak ada makanan dekat rumah. Tapi tengok dulu senyuman Nabi kenyang. Lupa keperitan, kesusahan kehidupan itu. Tapi hari ini kita masuk rumah, muka macam mana? Mengubah mood rumah kita itu. Kecederaan rumah kita itu hilang dengan sebab kita masuk dengan muka yang masam. Maka ini kuasanya besar. Memberi kesan kepada suasana yang kita bentuk. sebab itu kata para sahabat, Nabi adalah insan yang paling banyak tersenyum, kata para sahabat. Dan tidak bertemu dengan sahabat kecuali dengan senyuman dan salam yang akan didahului oleh baginda Rasulullah. Sallallahu alaihi wa Hadirin hadirat, sejauh mana cinta kita kepada Allah. Kepada baginda Rasulullah sehingga kita nak cicip akan kemanisan iman itu. Kerana ianya adalah merupakan sebab untuk mendapatkan kemanisan itu adalah menjadikan Allah dan Rasulnya adalah yang paling kamu cintai tidak yang kamu cintai kecuali yang lain selain daripada keduanya itu kepada Allah dan kepada Rasulullah. Yang keduanya ada harapan lagi tak ni? Bolehkah? Dah berhenti hujan. Boleh balik dah ni kan? Hmm. Hmm. Terus ya. Eh? Ayuhibbal mar'u. Ayuhibbal mar'a. Ma yuhibbuhu illa lillah. Yang keduanya adalah. Mencintai kepada seseorang. Dan tidak ada cinta kepada seseorang itu. Kecuali kerana Allah. Tapi kamu tak dapat cinta orang itu kerana Allah. Kalau kamu tak cinta Allah dulu. Kamu tak akan cinta kepada anak kerana Allah kalau kamu tak cinta hubungan tak ada hubunganmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana seorang suami nak cinta isterinya kerana Allah kalau hubungan dengan Allah itu adalah buruk? Bagaimana seorang isteri nak cinta kepada suaminya kerana Allah kalau hubungan dia dengan Allah itu buruk? Izan, bagaimana kamu nak cinta kepada seseorang kerana Allah dan ia menjadi sebab untuk kamu mencicip akan daripada halawatul iman kemanisan iman kalau buruknya hubunganmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyalah diri kita sejauh mana kita menjalinkan hubungan dengan Allah. Oh saya alhamdulillah solat lima waktu berapa minit? Setiap solat lima minit. Contohnya lima waktu dua puluh lima minit hanya waktu itu saja. Adakah itu sudah menjalin hubunganmu dengan Allah? Dan sudahkah itu mencakupi kesyukuranmu kepada Allah? kalau kita nak cakap pasal syukur dan kita nak tengok kita ni hamba yang bersyukur atau tidak kalaulah Nabi itu sebagai rujukan memang kita tak masuk senarai orang yang bersyukur sebab Nabi melahirkan kesyukuran ni macam mana sehingga kalau Nabi ibadah sampai bengkak kakinya afala akunu abdan syakura itu ukuran syukur, boleh tak agak-agak kita jadi tak hamba yang bersyukur bengkak ke kaki kita ketika mana kita beribadah kepada Allah macam mana jauhnya kita kalau nak dibandingkan. Tapi Nabi SAW sentiasa memberikan harapan kepada kita. Bahkan kita umat marhumah. Sehingga kalau kita buat ibadah yang sedikit pun ibadah yang diberikan ganjaran oleh Allah itu banyak. Sedekah yang diberikan digandakan oleh Allah 10 hingga 700 kali ganda diberikan. Kata Syekh Mutawalli Syarawi ketika membacakan firman Allah, "Matsalul ladzina yunfikuna fi sabilillah, amwaluhum fi sabilillah." Kama salih habbatin ambat as-saba'a sanabila fi kulli sumbat sumbulati mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. wallahu wasi'un 'alim. Seumpama orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah adalah seperti satu orang yang menanam benih ke bumi tunjuk tumbuh daripada bumi itu daripada benih tersebut daripada bumi tersebut tujuh tangkai dan setiap tangkai itu ada seratus biji buah Bermakna tujuh ratus. Kata Syekh Mutawali Syarawi, Allah gambarkan akan pemurahnya bumi. Dan kalau kita pernah tanam sesuatu, kita akan tahu pemurahnya bumi ini. Kita tanam berapa banyak? Satu je kadang-kadang, keluarnya bercabang-cabang. Kita tanam kadang-kadang tak cantik pun, keluar cantik. Pemurahnya bumi itu. Kata Syekh Mutawala Syarawi, kalaulah bumi itu pemurah demikian, bagaimana tuhan bumi itu bagaimana pemilik bumi itu pasti lebih daripada itu wallahu dhaifu liman yasha Allah akan melipatkan gandakan kepada siapa yang diingini oleh Allah Subhanahu wa taala tak terkira kalau nak dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah kalau berikan ganjaran tak peduli berapa banyak sebab Allah tak akan miskin tak akan berkurang dari kekayaan Allah Subhanahu wa taala Oleh kerana itu mana yang kita nak rebut? Yang habuan yang ada sekarang ini. Yang sementara kita tak mengatakan untuk kita berhenti daripada berusaha untuk mendapatkan rezeki. Tidak. Tapi maksudnya yang mana yang kita pulun sungguh-sungguh ini? Mana yang kita semangat? Mana yang kita harapkan? Mana yang kekal? Mana yang sepatutnya kita dahulukan? Mana yang lebih kita besarkan? Ini yang sepatutnya kita fikir bersama. Kenapa? Karena ianya telah pun diterangkan dengan jelas oleh Allah Subhanahu wa taala dan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cintalah kamu kepada seorang itu kerana Allah. Cintalah istrimu kerana Allah sehingga istrimu itu adalah yang diarahkan kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah penyayang sehingga kata Sena Aisyah dan isteri-isteri isteri Nabi ummu Salamah dan sebagainya mengatakan tiada yang lebih menyayangi kami daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mempergauli kami dengan baik sungguh. Tapi Nabi ini pun tetap tegas. Kalau sekiranya kami kadang-kadang terkurang di dalam melakukan hak Nabi SAW, Nabi akan berlapang dada dan memaafkan. Tapi kalau kami melanggar daripada hukum Allah atau kesalahan yang kami buat itu adalah mengundang murka Allah, maka Nabi adalah orang yang paling marah, kata isteri baginda Rasulullah SAW. Bermakna untuk hak peribadi, Nabi selalu marah, maafkan. Tapi kalau hak Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi tak pernah berlebih kurang. Terhadap isteri dan keluarganya, terhadap anak dan cucunya. Demikian keadaan baginda Rasulullah. Bukankah Nabi pernah ketika melihat Sina Hasan mengambil daripada satu kurma yang jatuh. Maka dimasukkan dengan mulutnya. Dicongkil oleh baginda Rasulullah. Dan mengatakan, ah, suruh untuk meludahkan dan menguangkan sehingga muntah dan keluar daripada makanan tersebut. Kerana Nabi bimbang kalau kalau itu adalah daripada milik sedekah yang diharamkan kepada keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana tak mau ianya nantinya akan dipertanggungjawabkan jawapan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang dilakukan daripadanya kurang yang diberikan kepada Nabi ataupun kadang-kadang Nabi disakiti, Nabi akan maafkan. Tapi hak Allah. Tapi kita terbalik kadang-kadang. Kita dengan isteri dan anak kalau sekiranya mereka itu kurang di dalam memenuhi hak kita, oh kita melenting dan marah. Tapi kalau kurang ketika mana mereka menunaikan hak Allah Subhanahu Wa Taala, kita biarkan. Kita tak kisah. Beza kita itu dengan baginda Rasulullah. Kerana apa? Kerana cinta kita kepada mereka bukan kerana Allah. Mungkin kerana nafsu. Mungkin kerana mereka itu adalah daripada darah daging kita tapi sepatutnya kamu cinta kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian ketika Allah, Nabi SAW mempersaudarakan di antara di antara muhajirin dan ansar, persaudaraan itu adalah kerana cinta kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan persaudaraan ini berjaya bukan hanya di dunia, bahkan nanti akan kebersamaan mereka di akhirat dengan persaudaraan yang disedarakan oleh baginda Rasulullah. Kerana apa? Kerana mereka itu ta'awun ala mirri wa taqwa sentiasa bantu-membantu jalan -bantu kebaikan dan ketakwaan. Hadirin, nak rasa kemanisan iman sayanglah seseorang itu kerana Allah Subhanahu wa taala bahkan untuk mendapatkan naungan Allah pada hari tiada naungan kecuali naungan Allah adalah dua orang yang saling bercinta di antara sesama lain kasih mengasihi di antara satu dengan lainnya tidak mereka berkumpul kecuali bertemu kecuali kerana Allah dan tidak mereka berpisah kecuali kerana Allah Subhanahu wa taala bahkan dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan wajabat dalam hadis kursi Allah Subhanahu berfirman dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah berfirman wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutazawirina fiyya wal kata Allah SWT wajib dan berhak mendapatkan cintaku kata, kata Allah SWT orang yang saling kasih mengasihi kerana aku orang yang saling ziarah menziarahi kerana aku kerana Allah Subhanahu wa taala Orang yang saling duduk-duduk kerana aku, kata Allah SWT. Berhak dan wajib dia mendapatkan cintaku, kata Allah SWT. Ya benar Adam dalam hadis yang lain. Maratu walam tad'udni. Aku sakit, kata Allah. Engkau tak ziarah pun atau menjenguk kepada aku. Maka kata anak Adam itu ketika mana disebut demikian. Wahai Allah, engkau itu adalah Rabbul Alamin. Macam mana engkau boleh sakit? Kata Allah iaitu apabila saudaramu itu sakit kamu tak ziarah pun kepada dia kalau kau ziarah kepada dia pasti kamu akan mendapati aku berada di situ kata Allah Subhanahu wa taala Allah demikian Allah Subhanahu wa taala nak supaya kita ini ada muamalah kasih sayang di antara satu dengan lain tetapi landasannya adalah kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala sebab itu Nabi berjaya dalam hubungan dengan para sahabat Nabi berjaya di dalam akhlaknya kepada yang lain kerana semuanya dilakukan kerana cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kamu akan merasakan kemanisan iman. Yang ketiga yang terakhir alhamdulillah yang terakhir yaitu kamu membenci kepada kekufuran atau kemaksiatan sebagaimana kamu benci dan tak suka kalau-kalau nanti kamu akan dicampakkan ke dalam neraka Allah. Ada orang yang suka untuk dicampak neraka Allah tak ada orang yang suka. Takut, tak nak. Sepatutnya bencimu kepada kekufuran. Bencimu kepada maksiat seperti benci dan tak mau kamu untuk masuk ke dalam syurga ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu akan merasakan kemanisan iman itu. Sebab itu disebutkan tanda cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama. Kalau betul kita rindu dan cinta, Sebetulnya dikatakan bagi orang yang benar cinta kepada yang dicintai, pastilah banyak dia akan menyebut di bibirnya. Yaitu dengan selawat dan salam kepada Nabi yang sering kita selalu sebut, itu adalah salah satu daripada tanda cinta dan rindu kita kepada Nabi. Banyakkan selawat dan salam kepada baginda Rasulullah. Yang keduanya dengan sebab lisan ini juga dimaksudkan, adalah yang kita sentiasa cerita-ceritakan. Apabila bertemu dengan keluarga, apabila bertemu dengan sahabat, atau bertemu dengan kawan siapa saja, cerita yang biasa kita akan sebut adalah tentang kekasih kita. Kalau kekasih kita Nabi, itulah yang kita akan banyak cerita. Eh, tahu tak Rasulullah begini? Ketika makan, tahu tak Rasulullah kalau makan begini-begini? Kalau kita makan labu mungkin kita tahu tak Rasulullah suka makan labu ni. Subhanallah, tak kering daripada lidahnya. Kecuali apabila dia lihat sesuatu, dia akan iringi dengan ceritanya dengan ke tentang kekasihnya baginda Rasulullah. Bayangkan, kalau kita ayah, balik ke rumah, tak ada cerita lain kecuali baginda Rasulullah. Takkan anak kita tak cinta kepada Nabi. Para sahabat, kenapa anak-anak mereka itu cinta kepada Nabi SAW? Sebab apa? Sebab cintanya, ayahnya kepada Nabi dan tak mereka itu balik ke rumah setelah belajar dengan Nabi kecuali cerita tentang baginda Rasulullah. Bahkan yang lebih ajaib daripada itu, mereka yang duduk dalam satu majlis bersama dengan Nabi, belajar daripada baginda Rasulullah SAW, mendengar daripada nasihat Nabi SAW, keluar daripada majlis, jumpa di antara sesuatu yang lainnya, tajuk ceritanya adalah baginda Rasulullah Nabi Muhammad SAW. Tajuk ceritanya sama juga. Kita hari ini tajuk ceritanya apa? Apa tajuk cerita kita sekarang? zaman kita yang popular sekarang filem apa? Nah, tak ada alhamdulillah ni bukan kaki tengok cerita alhamdulillah. Tapi berbeza cerita kita apabila jumpa dengan anak kita ceritanya apa? Cerita kita kalau jumpa dengan kawan ceritanya apa? Itu adalah melambangkan cinta kita, rindu kita kepada siapa. Itulah yang kita akan banyak sebut. Dan di antara cinta dan rindu juga tandanya adalah apabila seseorang itu apabila dia berikan daripada apa, untuk orang yang dia cintai itu, walaupun seluruhnya, dia tetap merasakan sedikit sumbangannya dan dia tetap merasa malu. Seolah-olah dia rasa dia bagi sikit dia kepada kekasihnya itu. Itu tanda cinta. Dan apabila kekasihnya beri kepada dia sedikit, dia rasa banyak dan dia muliakan. Itu tanda cinta yang betul. Tapi Nabi mana ada bagi sikit kepada kita, banyak dia berikan oleh baginda Rasulullah. Macam-macam sebab tu kita tak buat langsung sebab banyak sangat. Mesti tu, Bukan. Bukan kita boleh untuk buat. Dipermudahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam rutin hadian kita diselitkan oleh baginda Rasulullah. Bahkan Nabi buka ruang, kalau pun kamu tak boleh untuk buat, kamu tak hafal doa contohnya, jangan lupa baca bismillahirrahmanirrahim. Itu pun susah juga. tak payah buatlah. Pakai baju bismillahirrahmanirrahim. Ketika mana kita nak? Bismillahirrahmanirrahim. Ketika kita nak angkat, Bismillahirrahmanirrahim. Itu dius, diajar oleh baginda Rasul untuk zikir kepada Allah. Sedangkan pada setiap pergerakan itu ada doa yang diajar oleh baginda Rasulullah. Ada doa pakai pakaian. Ada doa ketika buka pakaian. Ada doa ketika tengok cermin. Ada doa ketika mana kita nak tidur? Bangun tidur kita? Tapi tak hafal ustaz datu, dah tua dah. Bisa kalau dah tua, konon-konon kalau pasal ilmu je tua. Tapi pasal dunia? Pasal naimat? Muda. Patutnya kita terbalik. Ketika mana beramal, kita rasa muda. Semangatnya tu. Ini yang sepatutnya kita ubah. Demikian sepatutnya seorang pencinta demikian keadaannya. Dan tanda seorang pencinta itu tidak lain, adalah, seperti mana yang kata baginda Rasulullah SAW, la yu'minu ahadukum, hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bih tidak beriman salah seorang daripada kamu itu sehingga keinginannya kesukaannya itu adalah mengik mengikuti apa yang aku datangkan kepadanya mengorbankan kesukaannya hawa nafsu keinginan hawa nafsunya tapi dia dahulukan keinginan ajakan ajaran akhlak sunnah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini tanda cinta. Maknanya kita sekarang boleh ukur cinta kita kepada Nabi. Kalau semua tu tak ada, tak tahu nak letak mana lah. Tapi kalau ada bibit-bibitnya, biar dia subur. Terus tambah. Terus semai cinta itu. insya Allah. Allah yang maha pengasih itu akan mengundiakan cinta kita kepada Allah dan kepada Nabi. Di waktu itu, ketika mana kita rindu, air mata ini akan menjadi saksi. Tak kala kita rasa ketika mana kehilangan, maka kita akan sentiasa merindui dan dahagakan daripada belayan, daripada baginda Rasulullah SAW. Sebagaimana yang dirindui oleh patang kurma, ketika hanya beberapa langkah berpisah daripada Nabi, maka menangis sehingga suara tangisannya didengar oleh para sahabat yang berada dalam masjid itu. Kenapa? Kerana berpisah daripada Nabi, Nabi telah berpindah dari tempat biasa Nabi berdiri bersandar di batang kurma. Nabi telah berpindah ke atas mimbar yang telah disiapkan oleh seorang perempuan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Nabi naik, maka dengar suara tangisan iaitu tangisan daripada batang kurma itu. Nabi kembali dan memeluk, diusap dengan tangan mulia baginda Rasulullah. Kemudian Nabi bercakap dengan dengan nada yang disebutkan. Sehingga disebutkan oleh baginda Rasulullah setelah itu kata para perawi. Suara tangisan itu semakin perlahan, semakin perlahan dan semakin hilang. Maka kata baginda Rasulullah, sesungguhnya batang kurma ini menangis rindu berpisah dengan aku. Jauhkah berpisahnya dengan Nabi? Hanya beberapa meter dan beberapa langkah berpisah dengan Nabi. Dia yang namanya benda yang tidak bernyawa. Mungkin tak ada perasaan dan sebagainya. Tetapi kecintaannya kepada Nabi luar biasa. Kita ada lanuri kecintaan kita ada naluri kerinduan, kita ada yang namanya perasaan itu. Tapi kenapa tak rindu seperti batang kurma itu? Kemudian Nabi mengatakan, aku telah pun berkata, wahai batang kurma, nak tak kalau aku tanam kamu kembali di satu tempat sehingga kamu akan subur dan berbuah untuk dinikmati oleh orang ramai ataupun kamu ingin nanti bersama dengan aku di syurga. Batang kurma ni pandai. Maka dia mengatakan, aku ingin bersama denganmu di syurga, ya Rasulullah. Maka dia berhenti menangis kerana tawaran istimewa daripada baginda Rasulullah. Sina Omar setelah wafat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam selalu duduk di batang kurma itu peluk. Sambil dia akan selalu mengatakan alangkah untungnya kamu wahai batang kurma kerana kamu telah diusap dengan tangan yang mulia itu sedangkan umat Nabi iaitu kita ini yang sangat sekarang ini memerlukan akan usapan tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka rasakan usapan itu berada dalam hati kita. Usapan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tak pernah lupa kepada kita. Yang sentiasa ajak kebaikan kepada kita. Rasakan kerinduan akan usapan sentuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hati kita. Dahulukan apa yang disukai oleh Nabi. Dahulukan apa yang diajarkan oleh Nabi daripada apa keinginan kita maka ini bukti cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memperkukuhkan cinta kita kepada Allah dan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuburkan akan cinta ini sehingga kita akan mendapat rasakan akan kemanisan iman yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita adalah merupakan umat Nabi Muhammad yang terbaik. Umat yang akan mengembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan menjadi salah seorang umat yang akan menjedihkan Nabi di dalam alam kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam apatah lagi nanti pada yaumul kiamah kita menjadi sebab kesedihan Nabi jadikanlah kita penyebab hiburan yang akan menghiburkan dan akan digembirakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan melihat di dalam hati kita yang ada di dalamnya adalah baginda Rasulullah sallallahu wasallam sehingga ketika mana lihat akan adanya nabi di dalam hati kita sehingga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan kumpulkan kita bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia di akhirat dan di barzakh di dalam alam akhirat nanti ya arhamar rahimin dan ya arhamar rahimin ya Allah Bukan hanya kami mengharapkan Nabi itu berada dalam hati kami. Maka Ya Allah, harapan kami, kami berada di dalam hati baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dengan salat dan salawat kepada Nabi Muhammad. Dengan menghidupkan sunnah Nabi Muhammad. Dengan berakhlak dengan akhlak Nabi Muhammad, Ya Allah. Sehingga kami akan berada di dalam hati Nabi Muhammad. Yang kami yakin dan percaya. Kalau kami berada dalam hati kekasihmu Nabi Muhammad, kami tidak akan diadab olehmu. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Allah. Ampuni dosa-dosa kami, Ya Allah. Dosa-dosa yang menyebabkan kami melambat dan sukar untuk patuh kepadamu, Ya Allah. Dosa-dosa yang menjauhkan kami dari sunnah baginda Rasulullah. Dosa-dosa yang menyebabkan kami tidak berakhlak dengan akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, terimalah taubat kami ya Allah sehingga kami segera menyahut segala perintahmu dan taat kepada dan patuh kepadamu sehingga kami mudah untuk melaksanakan sunnah dan akhlak baginda Rasulullah ya Allah ampuni kedosa kedua orang tua kami ya Allah mereka juga adalah umat Nabi Muhammad yang kau janjikan dengan rahmat rahmati kepada mereka ya arhamar rahimin begitu juga kepada keluarga kami jadikanlah keluarga kami keluarga yang mawaddah sakinah warahmah ya arhamar rahimin yang keluarga dihidupkan dengan sunnah Nabi Muhammad keluarga yang dihidupkan dengan kisah Nabi Muhammad keluarga yang yang menjadi ikon kepada keluarga itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya arhamar rahimin jagalah anak-anak kami ya Allah jagalah akidah dan iman mereka ya Allah jadikanlah yang apa yang mereka minati adalah baginda Rasulullah jadikanlah panduan mereka adalah baginda Rasulullah jadikanlah yang mereka cenderung adalah akhlak Nabi Muhammad ya arhamar rahimin ya arhamar ya Allah matikan kami dalam husnul khatimah di atas kalimat la ilaha illallah muhammadur rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sakarat itu sangat sakit Ya Allah, sakarat itu sangat dahsyat Ya Allah. Akan tetapi, halaslah kesakitan itu dengan kerinduan kepadaMu dan kepada Nabi Muhammad. Kalaulah ketika sakarat yang sakit itu, tapi kami rindu kepadaMu Ya Allah, dan kejadikan kematian itu sebab untuk bertemu denganMu Ya Allah sehingga. Yang namanya kesakitan itu disulam dengan kerinduan kepadamu Demikian Ya Allah jadikanlah Ketika sakit itu disulami dengan kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW Sebagaimana Sayyidina Bilal ketika mana ingin mafat Isterinya mengatakan Ya Karbah Alangkah malangnya, alangkah terseksanya daripada Bilal Maka Bilal mengatakan katakanlah Ya Karbah Alangkah dekatnya, alangkah rindunya Besok aku akan bertemu dengan Nabi Muhammad dan sahabat Besok aku bertemu dengan Nabi Muhammad dan sahabat kesakitan sakarat itu disulam dengan rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah lapangkan kubur kami nanti ya Allah. Jadikan dari taman-taman syurga-Mu ya Allah, cahayakanlah dianya dengan terangkanlahnya dengan air mata kerinduan kepadamu dan kepada baginda Rasulullah. Ya Allah, mantapkan lisan kami untuk menjawab soalan daripada malaikat. Ya Allah, mahsyarkan kami di bawah bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masukkan kami ke dalam syurga tanpa hisab ya Allah. Kalaupun hisab kami, hisablah dengan hisaban yasira dengan yang mudah ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Allah. Ketika melintasi sirat itu ya Allah, selamatkan kami ya Allah. Mantapkan kedua kami ya Allah, kaki kami ya Allah. Terangi jalan-jalan penyuluh kami ya Allah sehingga kami sampai sampai selamat di sebelah sana ya Arhamar Rahimin. Jangan jadikan kami tergelincir jatuh ke dalam neraka-Mu ya Allah. Ya Allah layakkan kami untuk dapat minum dari telapak tangan baginda Rasulullah SAW jaga Syarbatan haniatan mariatan la nadma'u ba'daha abada. Ya Allah indahkan syurga kami nanti. Dengan ada keindahan baginda Rasulullah SAW. Kumpulkan kami bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya Allah kami memohon dengan kebesaran dan juga kasih sayangmu ya Allah dengan maha muliamu ya Allah izinkanlah mata kami ini ya Allah pada saat di dunia ini lagi nanti di alam barzakh dan di akhirat untuk menatap akan keindahan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun mungkin mata ini banyak melihat maksiat ya Allah mungkin mata ini banyak melihat kemungkaran ya Allah tapi jangan kau halang dan jangan kau توت ما تي ني اونتو مليهار كايندان وجه بغين الرسول الله صلى الله عليه واله وصحبه وسلم كنيكن له رزقي ايتو كبادي يا الله كنيكن كان انغره ايتو كبادي يا ارحم الرحيم يا ارحم الرحيم يا ارحم الرحيم الله ما هدينا بهداك وجعنا بما يسري في رضاك ولا تولنا ولا نسواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصا حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه واكن عذابا النار sallallahu alaihi wa Muhammad wa alaihi wa alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin minta maaf kalau sekian terpanjang akan tetapi mudah-mudahan akan terus menyuburkan cinta dan rindu dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan duduk-duduk kita ini mempunyai daripada kedudukan yang cukup besar nanti di sisi Allah subhanahu wa ta'ala dan kenangan-kenangan terindah kita nanti di hari kiamat di dalam syurga amin Allahumma amin wa sallallahu alaihi wa wa alaihi alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh